Halo, apa kabar? Nama saya Anthony dan sebelah di sini saya ialah saya Bob HM Bob. Jadi saya berasal daripada Pulau Pinang. Okey, Pulau Pinang. So rumah di Batut. Okey, Seberang Jaya. Bekerja sebagai apa sebelum dia masuk COVID? Macam-macam kerja Bob buat lah. Tapi yang paling utama Bob buat adalah breeding, mana dia menternak ikan laga. Menternak ikan laga hiasan, mana dia yang kita tengok dekat kedai-kedai aquarium tu apa semua tu kan. So dekat situ I ambil masa 8 tahun berkecimpung dalam bidang ikan ni. 8 tahun. Okay? 8 tahun. 8 ya, tahun. Betul. Keuntungan bagus ke kalau dalam masa 8 tahun itu? Bob punya income boleh dapat 3-4 ribu sebulan. Okay, so makin lama makin ramai orang yang breeding ikan laga. So bila dalam market online jatuh, sebab apa? Sebab dia orang buang harga. So bila buang harga, 4 tahun yang kedua market ikan laga dah menjunam, mana dah turun teruk. Okay, I time tu last lah 3-4 ribu tu 4 tahun tu. So 4 tahun kedua I dapat around 500-800 around tu paling kuat 1,000. Okay, because of that I pun kahwin, dah ada anak, 2 orang anak masa tu. Kalau 800 ribu ni bukan dia lah, memang susah kita nak survive lah. I actually latar belakang I apa pun tak ada. Okay, I cakap tu tak. Kamu boleh menjadi ejen kowe. Okay, actually masa yang saya boleh kecimpung dalam bidang kowe ni, boleh masuk bidang kowe ni kerana satu ya. Masa tu bulan puasa, saya masuk 25 hari bulan tu. 25 masa tu, 25 bulan 5 tak silap pun. 25 hari bulan 5 2018. 2018 25 hari bulan 5 2018 masa tu bulan puasa malam. Okay, so aku nak balik rumah ni. Bob nak balik rumah, rumah mak tua ni tak ada duit. So bila kita raya, kita nak balik rumah mak tua kan. So around lagi 3-4 hari macam tu lah nak raya kan. So nak balik tak ada duit. Okay, so bila nak balik tak ada duit, selalunya kita pakai duit. Tiba-tiba balik tak ada duit. Okay, so bila balik tak ada duit ni, I jadi macam buntu. Mana I nak cari? Sebab kita nak balik kan. So I pun sebelum buka puasa tu, I pun tak tahu lah, rungsing, fikir banyak. And then I tertidur. Mak dengan adik ada majlis buka puasa dengan Mr. Lee. Actually dalam dunia kowe ni, adik yang tahu dulu kowe ni apa. Actually I dah dengar dah. I dah dengar sebelum dekat adik dah. Adik kata masuklah bang, try kowe, masuklah bang, try kowe kan. I lari daripada Mr. Lim 6 bulan. I tak mau dengar kowe ni apa. I punya kepala otak kowe ni MLM. I punya kepala otak sebab I duk fikir ini mesti MLM. Sebab apa? Sebab I dah masuk MLM ni banyak. So meluat lah. Okay, I terus call my mak. Mak, aku nak jumpa Mr. Lim. Aku nak dengar kowe tu apa. Tolong call Mr. Lim. Dekat situ lah pertemuan dia. Mr. Lim datang rumah, bawa I pergi kedai mamak. So I pergi sembang dengan dia apa semua. Sembang betul-betul. I cakap dengan dia, I tak mau tahu kowe tu apa. I mau tahu duit kowe macam mana. I cakap itu. I tak mau tahu kowe tu apa. I mau tahu duit dia macam mana. Daripada sampai pada malam tu sampai pukul 1:30 pagi kot. Lebih kurang macam tu. And then dia hantar balik. I pukul 1:30 pagi sudah call my best friend. I call dia untuk sale pertama I. Nama dia Izwan. So Izwan ni adalah customer yang pertama dalam kowe. Okay, so dia support Bob. Okay, ambil Bilaim. Dulu Bilaim nama lah. Okay, start pada tu lah.
Okay, 25 hari bulan 5 tu 2018 start pada tu lah I join COVID. So I buat 3 biji dalam masa 1:30 pagi. Izwan, I terus submit sale dekat Mr. Lim. Closing date, kita punya closing date 27 hari bulan. So I ada masa 2 hari lah macam tu, 2-3 hari macam tu kan. So I ada masa 2 hari macam tu, okay. So I dapat dalam masa 2 hari I dapat 3 biji. Okay, Mr. Lim suruh tengok 3 biji tu kan. So I be surprise sebab apa, dalam 3 biji eh I tak biar pening-pening kepala. 2 hari I cari 2 apa 3 biji tu I boleh dapat sampai dekat 2000. Ya. Ah, betul. Benda yang best. Okay, satu apa satu company yang senang-senang boleh bayar duit gaji kita. So dekat situ I work. Okay, lepas tu Muslim ada cakap dekat I, Bob, you mau tengok itu 10,000 lah, I cakap. You mean WS? Dia kata macam tu, you mean WS, Bob? I bicap-bicap balik lah. Okay lah, tak apa lah, mau main WS. I cakap okay lah, I fight lah. Bulan pertama, I buat 17 unit. 17 unit, bulan pertama, I buat 17 unit. Dekat situ lah I dapat 10,500 berapa ringgit lah. Masa tu ah, masa tu I rasa Kowe is the best company lah selama I ada, selama I hidup ah, man, selama I kerja. Start pada tu lah perjalanan I dalam Kowe. Konsisten kan, buat WS 10,000, 16,000, 7,000, 8,000. So dalam Kowe, bukan company link, Kowe. Okay. Sebab so, bagi Bob, Kowe ada satu-satunya platform yang memang tak ada siapa company boleh bagi duit ni. Bob buat peluang Bob untuk jadi manager. Mula-mula tak confident. Okay. Tak confident. FMCO ni bolehkah aku buat? So kita tak confident benda tu. Lepas so I motivate budak-budak, motivate family Kowe, okay, bawah naungan saya, bawah naungan Bob sendiri. So motivate diorang sampai diorang boleh achieve target diorang. So dalam FMCO tu lah I become manager. Masa tu bulan 7 I total jadi HM. Okay, kita tak boleh berebut dalam untuk mendapat satu impian, satu kenyataan, tak boleh terlampau cepat. Nah, Ferrari pun keluar. Kalau terlampau betul, Ferrari pun kalau dalam keadaan laju, Ferrari pun boleh accident, tambah kita. Kalau laju macam mana pun kita akan jatuh. Biar kita pelan-pelan kita naik. Pelan-pelan kita naik, pelan-pelan sampai bila-bila kita akan selamat. Selain daripada you call kawan kan, di mana tempat lagi you ada dapat sales? Okay, so actually I ikut betul-betul lah konsep. Masa first I masuk tu I ikut betul-betul konsep JKR, jiran keluarga rakan. Okay, so I'mnya keluarga it's a big family. Actually I dengan my sister ya, dua orang. Tapi I'mnya saudara mara kau-kau banyak. Okay, memang banyak. Okay, so daripada situ lah I try grab, I ambil. Okay. Apa lagi nasihat kamu mau bagi untuk yang orang baru-baru join di Kowe? Ada apa nasihat yang mau bagi mereka? Okay, nasihat Bob senang lah, simple lah. Yeah, anda kena ingat satu. Kita masuk Kowe sebab apa? Pertama, sebab kita nak ubah kehidupan. Kedua, kena ingat company Kowe tak ada company lain yang boleh bayar gaji macam mana company Kowe bayar. Sebab apa buat cakap tu? Sebab first month dia bagi commission dekat you. You all small. Lepas tu you all ada balance commission. Misal balance commission tu, okay, katalah sebulan tu you sakit, you ada balance commission 2,000.
So automatically Kowe akan masukkan balance commission you 2000. Kalau kerja kat company lain, ada dapat tak? Tak dapat benda tersebut. So kena fikir tu satu. Peluang you nak jadi manager, senior manager dengan general manager, tak ada halangan. Tiada siapa boleh halang you nak naik. Okay. So number 4, you kena buat. Sebab apa? Company Kowe dia bagi platform, dia bagi business untuk kita buat. Sedangkan business kita, kita tak payah pun simpan stok, tak payah beli stok, tak payah nak servis, tak payah macam-macam. Okay, kita just guna modal kita dengan Ailio bercakap, knowledge, ilmu, apa semua dekat situ, kita boleh berniaga. I punya, I akan bubuh dekat I punya mindset, rejection memang nyata. Memang orang akan reject kita. Okay, memang orang akan buat macam-macam untuk kita. Malah tambah-tambah kuih, tambah-tambah. Anggap rejection tu sebagai batu loncatan. Mana dia ha? Dekat sini ya, apa tau. Mana dia? Anggap rejection tu dalam kuih, you genggam bara api you. You genggam bara api ya, sampai kau you genggam, boleh jadi debu. Jadi debu, mana ya? Ha, itu api ya. Sudah hilang pi. Mana rejection sudah hilang pi, you dapat semua. You biar you genggam betul-betul. Itu reject, lantak lah dia reject. Tapi I mau. I tetap mau you. So, banyak I belajar daripada rejection. Banyak I dapat rejection. Okay, I... Any rejection itu betul. Rejection itu nyata. Tapi you kena maintain, you yang kena ubah rejection tu jadi kenyataan bagi you. Ya betul. Orang cakap bahawa nothing is impossible, memang kalau you ada pakai mindset. Itu mentality betul. Yang penting. So, sekian terima kasih untuk Bob untuk ambil masa untuk sharing dengan kami untuk malam ni. Boleh. No untuk semua HP di luar sana, kalau you ada tengok ni video, ya. Belajarlah dari sini dan sendiri punya mindset kena mau ubah dan ubah boleh. And keep learning. Keep learning until you know how to use success. Yes. Slogan Bob, Kowe change my life. Okay?